Assalamualaikum. Okey, kali ni kita nak mereview manga Boruto yang terbaru iaitu chapter 75. Tak sangka chapter kali ini telah memberikan satu situasi yang cukup luar biasa, hype yang sangat dinantikan oleh para fans Boruto, dan akhirnya pada chapter kali ini kita mendapatkan apa yang kita mahu, apa yang sedang dinantikan oleh setiap para fans Boruto, terutamanya berkenaan tentang Otsutsuki. Seperti mana yang kita tahu pada chapter sebelum ni, taklah begitu hype tara mana sangat. Chapter yang biasa, chapter yang boleh kata agak bosan, tapi ada info yang menarik. Tapi pada chapter kali ini ia telah memberikan satu persepsi yang baru kepada kita semua untuk terus melayan anime Boruto. Dan pada chapter kali ini juga telah terbongkar beberapa perkara yang selama ini kita nantikan, terutamanya berkenaan tentang asal usul kekuatan Eda dan Daimon. Tetapi bukan setakat itu sahaja, kita juga akan mengetahui kisah dari seorang ilmuwan yang genius iaitu Amado. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita teruskan dengan manga Boruto chapter 75. Cover page untuk chapter kali ini telah menunjukkan gambar Daimon sambil Daimon sedang melihat ke arah belakang. Dan judul untuk chapter kali ini telah diberi judul The Domain of Gods, yang bermaksud wilayah para dewa. Tirai pada chapter ini dimulakan dengan Amado yang menceritakan kepada Naruto dan Shikamaru berkenaan tentang kemampuan Eda dan Daimon dengan lebih detail. Yang mana untuk Eda kita dah tahu dia mempunyai dua kemampuan yang cukup luar biasa. Kemampuan yang pertama, dia mampu membaca ataupun mengetahui segalanya yang ada dekat dunia ini menggunakan kemampuan mata seneringan miliknya. Tetapi dia tidak boleh tahu sebelum dia lahir dan untuk masa hadapan. Dan untuk kemampuan Daimon pula, kita dah tahu dia mempunyai kemampuan reflection, yang mana seseorang yang mempunyai niat membunuh untuk membunuh ataupun menyerang Daimon, serangan itu akan kembali semula kepada orang yang melakukan niat tersebut. Dalam masa yang sama, di rumah Boruto dan yang lain, Daimon juga ada menceritakan tentang kemampuannya kepada Boruto dan Kawaki. Tapi pada mulanya Boruto tak faham dengan bagaimana kemampuan Daimon ini berfungsi. Lalu kita dapat lihat Kawaki yang macam mempunyai niat nak serang Daimon, dan tiba-tiba selepas itu niat itu telah kembali kepada Kawaki dan Kawaki telah menerima serangan tersebut. Kerana keadaan itu, Boruto pun fahamlah bagaimana kemampuan dari Daimon ini berfungsi. Kemudian Naruto ada tanya kepada Amado, "Amado, bagaimana kau mampu menciptakan Eda dan Daimon dengan kemampuan seperti ini?" Amado menjawab, "Menciptakan itu sebenarnya bukan yang aku cipta. Kerana kekuatan seperti itu hanya mampu dilakukan oleh seorang dewa. Dan aku hanyalah manusia biasa. Tapi aku masih boleh menggunakan kekuatan yang sudah ada." Amado berkata lagi, kemampuan itu sebenarnya datang dari kemampuan dewa, iaitu sesuatu yang benar-benar berevolusi menjadi makhluk setara dewa, dan dia adalah Otsutsuki Shibai. Lalu Naruto, Boruto, Kawaki dan Shikamaru pun terkejutlah mendengar tentang perkara tersebut. Amado berkata lagi, "Janganlah cemas, sebenarnya Shibai ini sudah tiada, dan yang hanya tinggal adalah jasadnya sahaja. Dan kamu semua ada teringat tak perkataan aku sebelum ini? Di mana sebelum ini aku pernah kata yang seseorang yang makan buah cakra dan mengulanginya secara berkali-kali, dia akan menjadi ataupun mencapai ke satu tahap di mana pada akhirnya dia akan menjadi setaraf dewa." Jadi Naruto pun katalah, "Jadi kalau macam tu, adakah kekuatan Eda dan Daimon ini datang dari kekuatan Shibai ini?" Amado menjawab, "Ya, benar. Mengambil kekuatan Shibai dan menanamkannya kepada individu yang lain akan menjadikan individu tersebut mempunyai kekuatan yang sangat luar biasa." Pada awalnya Shikamaru masih tak percayalah dengan apa yang dikatakan oleh Amado. Tapi Naruto berkata, "Sudah-sudahlah Shikamaru, dengar sahaja apa yang akan dikatakan oleh Amado." Kemudian Amado juga ada menceritakan beberapa kemampuan yang ada pada Shibai ini, di mana Shibai ini walaupun dia hanya mengayunkan tangannya sudah mampu untuk menghasilkan ribut yang cukup kuat, dan apabila dia menjerit sudah cukup untuk menghasilkan petir yang cukup menakutkan. Dan kemampuannya dipanggil Shinjutsu, di mana ia hanyalah kemampuan yang ada pada seorang dewa. Amado juga ada kata selain dari kemampuan Eda dan Daimon, kemampuan milik Code dan kemampuan Ishiki ataupun kemampuan yang ada pada Kawaki sekarang ini, itu juga adalah kemampuan Shinjutsu. Shikamaru pun tanyalah, "Habis tu kenapa Otsutsuki Shibai sudah mati?"
sedangkan dia mempunyai kekuatan yang sebegitu? Amado menjawab, aku tidak tahu tentang perkara itu, mungkin sahaja dia dah dibunuh. Tapi Amado berkata lagi yang ada kemungkinan juga yang Shibai ini sebenarnya sudah berevolusi ke tahap yang lebih tinggi di mana dia tidak lagi memerlukan tubuh badan fiziknya. Namun kita dapat lihat yang Naruto dan Boruto ni pun lagi keliru lah apa yang dibincangkan oleh Shikamaru dan Amado. Tapi Amado kata, janganlah keliru, ini kan kekuatan dewa, tentunya ia di luar jangkaan kita. Dan mungkin sahaja dengan kekuatan ini dia mampu menghidupkan anak aku semula. Babak telah berpindah ke adegan yang lain di mana tiba-tiba Delta version yang kedua telah pun sampai di tempat beradanya Eda dan Daimon. Lalu Sarada pun katalah, "Hey Delta, kau tak boleh datang ke sini." Tapi Delta tetap dengan pendirian dia dan dia berkata yang dia mahu berjumpa dengan Eda dan jangan beritahu perkara ini kepada Shikamaru. Namun Sarada kata, tak bolehlah Delta, unit sensor tetap mampu mengesan keberadaan kau Delta. Delta menjawab, okey, kalau begitu bagi aku peluang untuk melihat Eda pun dah cukup. Tolonglah, aku teringin sangat nak tengok Eda. Namun tidak lama selepas itu Sumire telah pun tiba di tempat kejadian dan kita dapat lihat Sumire telah menyebut kata kunci untuk menidurkan Delta kembali. Sumire pun kata yang dia tak sangka yang Delta mampu larikan diri dari kawalan Katasuki. Mungkin ada beberapa program yang telah rosak di dalam tubuh Delta. Jadi Mitsuki dan Sarada pun katalah yang mereka perlu berjaga-jaga selepas ini dengan kemampuan Eda ni, sebab ia merupakan kemampuan yang sangat berbahaya. Kembali semula ke babak Naruto dan yang lain, Naruto berkata, Amado, kau pernah sebutkan yang anak perempuan kau sudah mati 12 tahun yang lalu. Dan Shikamaru pun ada katalah, jadi kau nak hidupkan anak perempuan kau lah Amado. Kemudian Amado menjawab, nama puteriku adalah Akebi dan dia telah menderita penyakit yang teruk. Lalu kita ditunjukkan flashback Amado di mana Amado cuba mencari ubat dan mencari jalan untuk menyembuhkan penyakit anaknya. Namun perkara tersebut tidak berjaya sehinggalah akhirnya Amado menciptakan satu tubuh yang baru untuk anaknya ataupun kelon yang lain. Amado berkata lagi, tak lama selepas itu Akebi sudah mati. Tapi aku tidak sedih kerana aku menciptakan Akebi yang baru. Dan setelah 9 bulan, kelon yang aku ciptakan berjaya di mana ia mempunyai suara yang sama dengan Akebi dan juga ingatan dia juga sama seperti Akebi. Namun ternyata jangkaan aku adalah salah. Dia bukanlah Akebi, tapi dia adalah orang yang lain. Dia memang memiliki seluruh ingatan Akebi, suara yang sama seperti Akebi, namun dia bukan Akebi. Jadi aku tak tunggu dah. Aku cuba lagi kajian yang baru, tapi walau berapa kali aku cuba, ia tetap bukan Akebi yang aku mahu. Dan selepas itu Amado pun sedar yang dia sudah kehilangan anaknya Akebi. Dan pada saat itu juga akhirnya Ishiki ataupun Jigen telah pun muncul dan berjanji kepada Amado yang dia akan kembalikan anaknya. Jadi Amado pun pada awalnya tak fikir panjang dan dia pun setuju dan mempercayai janji-janji dari Ishiki, tanpa dia kaji dengan lebih mendalam yang sebenarnya ia akan mengorbankan planet bumi ini. Dan kembali ke masa yang sekarang, Amado mengatakan, walaupun begitu, aku masih tidak berputus asa dengan anak aku. Tapi setelah aku melihat proses karma yang dilakukan oleh Ishiki, ternyata itu adalah sama seperti kajian yang aku lakukan sebelum ini. Cuma bezanya kajian aku masih gagal dan proses karma adalah proses yang cukup sempurna. Jadi sekarang ini perkara yang mustahil boleh dilakukan dengan karma Shinjutsu ataupun karma yang ada pada Kawaki saat ini. Lalu Amado pun telah menerangkan yang dia sebenarnya telah menambahkan data anak dia iaitu Akebi pada karma Kawaki. Jadi Amado pun ada katalah yang sebenarnya Kawaki hanya perlu menanamkan karma pada tubuh kelon yang akan Amado siapkan nanti, dan itu seharusnya sudah cukup untuk mengembalikan anak dia iaitu Akebi. Namun Shikamaru tetap tak percaya dengan apa yang dikatakan oleh Amado dan dia juga telah meminta Eda untuk memeriksa adakah apa yang dikatakan Amado ini adalah benar ataupun tipu semata-mata. Jadi Eda pun katalah, wah Shika sayang, ternyata kau juga sangat kejam. Tapi aku suka sifat kau itu Shikamaru. Dan tidak lama selepas itu, tiba-tiba Boruto telah mendengar satu suara dan suara itu berkata, hei budak, beri reaksi kau jika kau boleh dengar suara aku. Aku hairan, kenapa tadi semua fikiran kau aku dapat mendengarnya, tapi sekarang dah jelas.
Boruto dalam fikirannya berkata, Momoshiki, hei, kenapa ni? Sepertinya ada sesuatu yang sedang berlaku. Lalu Momoshiki berkata lagi, jadi ia seperti ini Boruto. Rupanya kesan data aku bercampur dengan data kau. Akhirnya kita telah saling berhubung antara satu sama lain. Hei Boruto, baik kau relax. Jangan sampai Kawaki sedar perkara ini, atau ia akan menyusahkan aku. Aku ada perkara yang nak bincang dengan kau Boruto, berkenaan perkataan yang dikatakan oleh Amado tadi. Lalu Boruto bertanya, jadi Momoshiki, kau tak percayakah apa yang dikatakan oleh Amado tadi? Dan Boruto berkata lagi, tapi bukan setakat kau saja. Aku pun rasa pelik, terutamanya berkenaan tentang Otsutsuki Shibai itu. Momoshiki menjawab, maaf Boruto, tapi berkenaan Otsutsuki Shibai itu adalah perkara yang benar. Tapi yang masih menjadi tanda tanya adalah tentang kemampuan Eda. Tadi Amado ada sebut yang kemampuan Eda adalah kemampuan dari Shinjutsu. Namun sejak aku mengenal tentang semua kekuatan Shinjutsu, aku masih belum pernah dengar berkenaan kemampuan memikat yang ada pada Eda ini. Jadi aku yakin dengan perkara ini, kemungkinan ini hanyalah satu kebohongan dari Amado. Selepas itu kita dapat lihat yang Eda telah pun melaporkan kepada Shikamaru apa yang telah dikatakan oleh Amado adalah benar, di mana Amado sememangnya mempunyai anak perempuan dan dia mati saat berusia 24 tahun. Jadi bagaimana Shikamaru? Kau puas sekarang? Shikamaru menjawab, baiklah, terima kasih Eda. Kembali semula ke Boruto. Boruto berkata kepada Momoshiki, hei Momoshiki, habis tu bagaimana dengan kita? Adakah kita akan terus berhubung sebegini? Momoshiki menjawab, aku pun tak ingin seperti ini. Dan tiba-tiba setelah itu, mata Byakugan Boruto telah pun aktif. Dan secara sekaligus, Boruto tiba-tiba mampu melihat sedikit ke masa hadapan, di mana kita dapat melihat yang tim 10 Ino Chikasho sepertinya sedang menghentikan seseorang. Dan setelah itu kita juga dapat lihat yang Sarada telah menjumpai Mitsuki. Dan yang paling dahsyatnya adalah kita juga telah dipertunjukkan dengan kemunculan Sagemot Mitsuki yang nampak sepertinya dia cuba untuk menghalang Kawaki dalam mod Otsutsuki-nya. Dan setelah itu, mata Boruto menjadi seperti biasa dan Boruto terkejut dengan apa yang telah dia lihat sebentar tadi. Sambil kita dapat melihat juga yang sebenarnya Eda juga perasan dengan apa yang sedang terjadi kepada Boruto. Jadi setakat itu sahaja alur cerita untuk manga Boruto chapter 75. Dan yang menariknya di sini, teori yang saya katakan sebelum ini, dua teori sudah pun terjadi, iaitu berkenaan tentang asal-usul kekuatan Eda dan Daimon yang mana ianya datang dari Otsutsuki. Teori itu terbukti pada chapter kali ini. Dan untuk teori yang kedua, Boruto mampu melihat masa depan. Dan sekali lagi, teori itu juga terbukti pada akhir chapter kali ini. Jadi kalau korang ada pendapat yang lebih menarik, korang boleh dropkan komen korang semua di bawah. Akhir kata, saya Bro Aiman. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.